أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعل القرآن الكريم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا، بجودك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam yang mulia ini kita boleh bersama untuk mengaji satu muka surat, iaitu muka 129, Suratul Al-An'am ayat 9. Suratul Al-An'am ayat 9. Waalaikumsalam Ismail Yamah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا. ولو جعلنا بين اسكلام تاكو jadi masuk dalam nun. جعلنا tak sih. جعلنا. جعلناه ملكا idgham bila gunnah. Tak boleh masuk dah. Tak boleh masuk, tak boleh dengung. Masuk mesti idgham makna masuk, bila gunnah tanpa dengung. Malakal la ja'alnahu rajulan. Mucung mulut. Masuk serta dengung, masuk dalam waw kena mucung mulut. Rajulan wa la labasna 'alaihim ma yalbisun. Idgham syafawi 'alaihim ma yalbisun. Assalamualaikum Ustaz Awazurina. Waalaikumsalam. Kaifa haluka? Alhamdulillah bi khair. Syekh Ramli daripada Kemboja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum ya Syekh? Alhamdulillah nahnu bi khair wa antum kaifa halukum? Wa laqad istuhzi'a. Asal kalimah ni wa laqad ni ya asal sukun ni qad wa laqad. Laqad ja'akum. Laqad ni dal ni ya kena mati. Tapi bila jumpa dengan sukun pula, sin ni sukun. Walakadis, laqad, dan mati asal. Lepas tu sin pun mati. Hamzah wasal ni kita tak kira lah. Sebab kita baca sambung. Jadi jumpa dua mati. Nak baca kena? Kalau dal mati, sin pun mati. Nak baca kena? Walakad stuhzi'a. Walakad stuhzi'a. Tak boleh baca. Arab tak baca lagu tu. Lepas tu ya buat kena? Ya wihidup. Huruf pertama dengan kasrah. Ya, iaitu hidup. Hidup dal dengan kasrah. Walaqadistuhzi'a. Ha. Jadi dal sini ni yang hidup kerana apa? Kerana berjumpa dua mati. Jadi kalau tak ada jumpa huruf. Tak ada huruf mati lepas pada walaqad ni. Dal ni mesti kena sukun. Contohnya kalau tak ada ustuhzi'a ni. Ada birusulin selalu. Walaqad birusulin. Ha, ya matilah dal tu. Ha. Tapi bila ya jumpa dengan mati pula ni, si mati pula, maka terpaksa kena wihidup. Kena wihidup so, maka hidup dal tu dengan kasrah. Ha, jadi, dal tu dihidupkan dengan kasrah kerana nak wih lepas daripada berjumpa dua mati, kerana dua mati ni tak boleh. Ha, di dalam bahasa Arab tadi, jumpa dua mati dah. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ بِرُوْرَتْبَ بِرُسُلٍ إِدْغَمْ مَعَلْ غُنَّةٍ. Masuk serta dengung. Masuk dalam mim, tutup mulut serta tekek. بِرُسُلٍ مِنْ dengung tebal. Sini ikhfa' hakiki jumpa dengan qaf. مِنْ itu. مِنْ قَ. Jangan مِنْ قَ. Tak jadi. Ia kena tebal dulu lagi. Masa dengung ni pun tebal dah dah. Birusulim min qablika fa qab ba qalqalah ba qab. Huruf qalqalah ni ada lima. Apabila kita nak qalqalah lima huruf tu, bila ada tanda sukun atau kita waqaf. Qablika fa haqa billadhina sakhiru sakhiru ratba. Kha ni pun tebal juga, tapi dia baris bawah. Bila baris bawah, dia bunyi nak serupa dengan nipis.
Sakhi, sakhi, tak boleh sakhi, tak boleh. Kena sakhi, sepengah kan nipih bunyi. Sakhiru min rutbah. Sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Qul siru fil ardi, fil a'a, batu rutbah. Fil ardi thum, mim syadah dengung. Thum manzuru. Dengung tebal di sini kerana jumpa dengan huruf dha. Thumma nzuru kaifa kana 'aqibatul mukadzibin. Qul liman ma fis samawati wal ard. Qul liman ma. Sini lam masuk dalam mim. Lam masuk dalam lam, tak ada masalah. Qul li. Qul li, tengok. Lam tak ada tanda dan lam seterusnya ada syaddah. Huruf tak ada tanda bertemu dengan huruf hasyadah dibaca dengan masuk serta tekan suara. Qul liman. Qul liman ma. Ini nun masuk dalam mim sebagai idgham ma'al gunnah, masuk serta dengung. Masuk dalam mim kena buat ana tutup mulut serta tekan. Liman ma. Liman ma fis samawati wal ard. Wal A nipih rotba dotba. Ha, bila kita waqaf, ha, sini yang pertamanya kena beringat huruf teba, huruf nipih tu. Dan yang kedua beringat bila kita waqaf, ia kena bunyi bukan setakat ra saja. Wal ar, tak boleh. Ia kena bunyi kat da. Wal ar. Wal ar. Ha, tu dah. Qul lillah. كتب على نفسه الرحمة رحمة لا يجمعنكم نشدها دنون لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون الذين خسروا رتبة سنبه خسروا أنفسهم فهم لا دنو إخفاء حقيقي ملوء وأفاسي عدده أنفسهم سيني كنا منعطى ميم دلو بلهم بعد أن أسبق فاني كنا منعطى ميم دلو أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار. Ha, sini kena ingat so. Setengah ke. Ia nak tebal ra. Dan ra sini wajib kena tebal ni. Walaupun dia bagi kasrah. Kerana kita wakah di sini. والنهار. Ha, bila kita wakah ra dia disukun. Jadi kita kena kira ra sukun lah. Tak kena tengok dah. Ra bagi bawah ke bagi mana. Tak kena tengok dah. Bila kita wakah ra yang disukun. Bila ra yang disukun. Kena tengok huruf sebelum ra. Ha, tengok sini huruf sebelum ra ada apa? Ada alif. Bila ada alif sini kena tebas lalu dah. Ha, tebalnya ra tu. Bukan tebah. Sengah ke? Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Nahar ha naha hani pi. Ra tu tebah. Wan nahar. Wa huwa as-sami'ul 'alim. قل أغيرتبا يعني به أغير الله أتخي خي مرتبة yang kelima tebariatu أتخي طالح أتخي طالح أتخذ وليا تكاسكي يا شده sebelum yang شده ada kasrah kena tekasar وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم وَهُوَ يُطُ وَلَا يُطُ قَلْقَلَهْ طَ قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَسْلَمْ قُلْ إِنِّي نُشَدَّهْ دَنُوْ أُمِرْ رَنِبِهْ نَهْ sebab apa rani pih di sini? Sebab ra sukun sebelumnya kasrah asli dan selepasnya bukan huruf isti'la. Umir tu sini kena wajib kena nipih.
Inni umirtu an inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna minal musyrikin. Qul inni nun syaddah dengung. Qul inni ya akha. Lagi kau kira ayat Ibn Kasirah. Qul inni ni panggil apa di sini? Ni di sini. Ni di sini. Ha, panggil 4 atau 5 harakat kerana selepas huruf mat ada hamzah ataupun selepas tanda mat ada hamzah. Jadi kalau kita ngajar orang okay, hak hak belum mengerti lagi tajwid apa, we check di tanda dulu. Selepas tanda mat ada hamzah. Tapi kalau orang okay, hak reti dah, reti dahnya kita royak selepas huruf mat lah. Nah, selepas huruf mat ada hamzah. Ha, ini biasanya tajwid. Kalau biasing kalau biasing ngajar nak we okay, kenal di tanda-tanda, kita royak selepas tanda mat. Selepas tanda mat ni, tanda mat hijau tu dah. Ha, selepas tanda mat ada hamzah. Baca panjang 4 atau 5 harakat. Qul inni akha khatabna. Sini kerana kha berbaik fatah dan selepasnya ada alif. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Azaba yaw, azaza, azaba, azaba, azaba yawmin azim. Azim pun tu berlidah juga. Azim. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah. Man idgham ma'al gunnah. Masuk serta dengung. Masuk dalam ya. Man yusraf anhu yawma idhin ikhfa. Yawma idhin muluk. Ha, buat makhraj fa dah. Gigi atas tak tapi bibir mulut bawah siap-siap dah. Yauma idzin faqad rahimah wa dzalikal fawzul mubin wa dzalikal fawzul mubin wa dzaza udbidah wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khay bi kha khatba yani bi khayrin bi khay bi khayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ra di sini nipih kerana ra sukun sebelumnya ada ya sukun. Qadir wa huwa al qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-qahiru qatbabna kerana huruf huruf istilah berbaris fathah dan selepasnya ada alif. Wa huwa al-qahiru wa huwa al-qahiru wa huwa jangan wahwa wa huwa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir wa huwa al-hakimul khabir. Ra di sini juga nipis serupa dengan qadir kerana ra sukun sebelumnya ada ya sukun. Habis wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan walalabasna walalabasna 'alaihim ma yalbisun. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه
Alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Walahu ma sakana fil layli wan nahar. Wahuwa as-sami'ul alim. قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُ وَلِيًّا فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمُ قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ أَوَّلَ مَنْ أَسْلَمَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ مَنْ يُصْرَفْ عَنْهُ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمَهُ وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والله أعلم